Wakaf Selangor Muamalat WSM dengan kerjasama Bank Muamalat Malaysia berhad menyumbangkan sebuah ambulans kepada rumah Ehsan warga Mas di Kuala Kubu Baru, Selangor. Ini memberikan kemudahan untuk menghantar mana-mana penghuni rumah kebajikan itu jika memerlukan rawatan di hospital. Bantuan seumpama ini juga merupakan satu tanggungjawab sosial kepada mana-mana pihak yang memerlukan tanpa mengira kaum dan agama. Penyerahan ambulans yang bernilai RM168,063 itu disempurnakan Ketua Pegawai Eksekutif Bank Muamalat Malaysia Berhad, Datuk Haji Muhammad Reza Shah Abdul Wahid. Ini merupakan sumbangan kali kedua ini pihak WSM kepada rumah Ehsan warga Mas. Program kedua dengan rumah Ehsan, kami telah membeli tempat mandi khas untuk penghuni-penghuni di sini untuk memberi kesenangan kepada mereka dalam mereka menduduki di tempat yang seperti ini untuk memudahkan lagi kehidupan mereka. Datuk Muhammad Reza bercakap kepada media selepas majlis penyerahan ambulans tersebut kepada pengetua rumah Ehsan Mariani Muhammad Saad turut disumbangkan kit keperluan peribadi kepada setiap penghuninya. Rumah Ehsan warga Mas ini mempunyai 120 orang penghuni yang kebanyakannya warga Mas yang tidak mempunyai waris.